salam hormat. Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin telah mengumumkan senarai barisan jemaah menteri baru kerajaan Malaysia kemarin di Pejabat Perdana Menteri. Pengumuman itu turut menarik perhatian peminat bola sepak tempatan kerana salah satu pemimpin yang dipilih dalam barisan kabinet tersebut ialah saudara terdekat ataupun abang kepada bintang bola sepak daripada Amerika Syarikat, Wan Kuzain Wan Kamal. Wan Ahmad Faisal bin Wan Ahmad Kamal merupakan anak kelahiran Selangor. Beliau mendapat pendidikan awal di Sekolah Menengah Sains Selangor sebelum meneruskan pengajian ijazah dalam bidang kejuruteraan kimia di Universiti Teknologi Petronas UTP dengan tajaan beasiswa Petronas. Sebelum ini, dia turut bertugas sebagai pegawai khas di Pejabat Menteri Belia dan Sukan ketika di bawah pimpinan YB Syed Shadiq Syed Abdul Rahman. Beliau juga mempunyai beberapa pengalaman kerjaya termasuklah sebagai perancang perniagaan, penganalisis serta pernah dilantik menjadi penggerak dalam Yayasan Peneraju Pendidikan Bumi Putra ketika penyediaan Hala 7 Transformasi Ekonomi Bumi Putra di Unit Peneraju Agenda Bumi Putra Teraju. Wan Faisal turut beberapa kali tampil sebagai ikon di media, antaranya ialah sebagai ahli panel ketika Forum Agenda Islam dalam program transformasi negara di TV Al-Hijrah. Sementara itu, YB Dato' Sri Rizal Merican bin Naina Merican dipilih sebagai Menteri Belia dan Sukan yang baru yang menggantikan YB Syed Shadiq. Sekian info daripada saya. Salam hormat.